Bang, kau pergi mana lagi nih? Mau jalan dulu sekejap nih. Kau tunggu aja di rumah. Tengkoro nih proyek nubain anak ibu Den. Iya, susah betul sekarang. Banyak saingan lagi. Oh, malah susah yang lama-lama pun. Aku nak ke kanan bang kayak gunana. Pak, balik. Mama minta double. Pak, balik. Mama minta double. Lagi. Pak, balik. Mama minta double.